yang akan dipersembahkan buat pengantin. Silakan. Yang aku maha menguasai.
buat pengantin kita semua daripada Kazan, daripada sanak saudara kepada pengantin kita. Dan kita membuat kembali sekali lagi pengantin kita. DJ yang berpeluh kat sini, anda yang berjogit ke sana ya. Okey, kita silahkan pengantin. Dan nama DJ tak bersenam, kat sini DJ bersenam ya. Tapi tak apa, kita bersenam beramai-ramai sini. Itulah dia hadiah yang diberikan. Yang surprise pengantin sendiri tak tahu. Mereka buat latihan selama 2 hari. Dua hari apabila cousin semua dah berjumpa 2 hari yang lalu, mereka bawa kolong blok belakang sana. Diorang praktis hari ini 2 hari terus diorang buat show. PS semua keluarga daripada Malaysia dan cousin and everybody, thank you so much. Pengantin happy kan? Okay, kita akan buka tirai sesi pengarahan mengenai open photo taking ceremony. Dijoin the brand.